Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada hari ini saya nak kongsikan dengan anda 5 step senaman untuk merawat masalah sakit pinggang. Baik, apakah pergerakan ini bermasalah untuk mereka yang sakit pinggang? Biasanya mereka yang mengalami masalah sakit pinggang tidak dapat rukuk dengan baik. Kadang-kadang rukuk separuh je sebab akan rasa tertarik di bahagian pinggang sampai ke bahagian kaki. Okay, satu. Yang kedua, mereka yang sakit pinggang lazimnya tidak dapat duduk lama. Okay, kalau duduk bersila, kaki akan cepat kebas, cepat terasa sengal, kadangkala akan rasa mencucuk. Okay, yang ketiga, orang yang sakit pinggang yang agak berat, mereka tidak dapat berdiri dalam tempoh yang lama. Berdiri sekitar 5 minit, 10 minit atau 15 minit akan terasa sengal dan sakit di bahagian kaki sehingga pinggul. Baik, sekarang saya akan tunjukkan kepada anda 5 step senaman yang anda boleh aplikan setiap hari untuk meredakan atau melegakan ataupun merawat masalah sakit pinggang. Baik, senaman ni memang ada banyak, sangat banyak, dan saya nak kongsikan anda hanya 5. Jadi pastikan 5 senaman ini anda buat setiap hari supaya anda mendapatkan kelegaan dan proses rawatan yang efektif. Baik, pertama, anda pastikan tempat yang anda nak buat senaman ni keadaan dia agak lapang, okay, dan juga rata, lantai dan keadaan rata. Okay, baring, tangan telangkupkan ke bawah, naikkan kedua belah lutut. Okay, kemudian naikkan pemak anda ke atas sehingga sekira-kira bahagian badan dalam keadaan lurus. Okay, lurus. Okay, jangan terlampau bawah. Okay, membentuk lekuk tapi tinggi. Okay, senaman ini akan membantu menguatkan otot di bahagian punggung dan juga bahagian pinggang. Okay, tahan sekitar 7 saat, kemudian turun. Okay, naik. Okay, sekitar 7 saat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Turun. Ulang gerakan 10 kali. Okay. Kemudian kita pergi kepada step yang kedua. Okay. Naikkan lutut sebelah. Lipatkan seperti ini. Masukkan tangan anda, jari ke belakang paha dan tarik ke bahagian dada. Anda akan rasa tegang di bahagian kaki yang dilipat di sebelah kiri, iaitu di bahagian paha sebelah dalam. Okey. Tarik setakat mana yang anda boleh dan tahan 7 saat. 1 2 3 4 5 6 7. Kemudian lepas, rehat sebentar dan ulang gerakan. 1 2 3 4 5 6 7. Okey, lakukan 10 kali gerakan. Sekiranya sakit anda berat, setiap senaman ni, setiap gerakan senaman memang akan terasa sangat menyakitkan. Jadi buat mengikut ketahanan anda, dan bila anda rasa sengal, itu bagus, menunjukkan senaman itu memberi kesan untuk meriliskan otot yang tegang. Okey, kemudian kita tukar kepada kaki yang sebelah lagi. Okay, masukkan jari di belakang paha dan tarikkan ke bahagian dada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ulang hingga 10 kali gerakan. Itu yang kedua. Okay, yang ketiga, kita mula dengan kaki kanan. Naikkan lutut. Okay, tangan kiri anda pegang lutut dan tarik ke tepi. Okay, tangan kanan tinggal belakang. Okay, kemudian tangan kiri tarik ke tepi. Habiskan setakat mana yang anda boleh. Tahan 7 saat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okey, relax sebentar. Kemudian tarik sehingga terasa sengal di bahagian punggung. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Urang gerakan sebanyak 10 kali, kiri dan kanan. Okay. Selepas itu
kita pergi kepada step yang seterusnya. Anda perlu duduk. Bila nak duduk, jangan bangun terus. Jangan bangun terus macam tu, tapi mulakan dengan mengiring. Mengiring. Okey, dan duduk. Okey. Duduk. Cecahkan tangan di bahagian hujung jari. Kalau anda tak sampai, buat setakat mana boleh. Tak ada masalah. Tapi kalau anda boleh capai, pegang dan tarik ke belakang. Anda akan rasa tegang di bahagian betis, lipat lutut dan bahagian belakang paha. Pegang dan tarik sehingga terasa dan tahan 7 saat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okey, relax. Tolakkan ke depan, relax. Tarik semula. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Relax. Ulang sehingga 10 kali gerakan. Baik, yang kelima, step yang kelima, lipatkan sebelah kaki. Okay, kita mula dengan yang kanan. Okay, tangan kiri pegang lutut, bersilang, dan kanan pegang hujung kaki. Okay, tarikkan kaki. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Relax. Ulang balik. Pegang dan tarik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tukar kaki sebelah lagi. Pegang lutut dan turun di bahagian hujung. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Lakukan 10 kali gerakan. Baik, mereka yang mengalami masalah sakit pinggang lazimnya akan mengalami tegang bukan sahaja di bahagian pinggang tetapi juga di bahagian punggung dan di bahagian paha. Setengah-setengah orang yang masalah yang agak teruk, masalah sakit pinggang merebak sehingga ke bahagian betis. Jadi senaman tadi bukan sahaja nak riliskan bahagian pinggang tetapi juga bahagian berkaitan, iaitu di bahagian punggung, paha dan betis. Sekiranya masalah anda memang berat, setiap gerakan tu akan terasa menyakitkan. Tetapi anda perlu konsisten. Tak perlu paksa diri, buat setakat mana mampu, tetapi perlu kerap buat. Satu hari amalkan 3 kali, iaitu pada waktu pagi, petang dan malam. Pagi bangun tidur, petang mungkin balik kerja, malam sebelum tidur buat sekali. Kita daripada Pusat Terapi Saraf Al-Amin ada menyediakan perkhidmatan rawatan untuk masalah seperti sakit pinggang, sakit lutut, terseliuh, kebas-kebas dan banyak lagi masalah sakit urat yang lain. Selain itu, kita juga menyediakan perkhidmatan rawatan khas untuk masalah slip disk sama ada di bahagian lamba, pinggang ataupun untuk masalah slip disk sebahagian tengkuk, cervical. Masalah slip disk akan mengakibatkan masalah di bahagian saraf dan seterusnya akan menjejaskan banyak pergerakan dan mengakibatkan masalah-masalah yang lain. Kepada mereka yang berminat untuk mendapatkan perkhidmatan ini, sila rujuk posting ini, saya ada menyediakan detail untuk anda kontak. Silakan share posting ini kerana mereka yang sakit ada ramai di luar sana. Jadi bila anda share, mereka akan dapat manfaat dan akan lebih berkualiti hidup mereka. Sekian saja daripada saya, Amin Rashid bin Jamil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.